lagi nih temannya si bayi cuman. Oh, ini hang story. Hang tengah story. Story dulu ya. Tapi yang tembok SOS flare. Sebab aku pun tak boleh tak boleh nak kata apa, kita dua boleh galaukan dia. Dia tu tak boleh nak jangkau kot kadang. Lagi dia akan tunggu apa lagi sel. Dia si perempuan tu. Okey, aku boleh masuk. Okey, tembak SOS flare. Ni ada bangkak belakang. Asal aku tak boleh ni. Oh, tak boleh bangkak lah. Dia bangkak tak boleh. Ada orang nak masuk dah. Tak ada. Anda tembak SOS flare belum? Dah dah dah. Angkat tak edit ke dia tu? By ada eh, ada dragon ni. Nerdy Gante, the only one who wants to find Zora Madros more than we do. Tapi Elis dia jerit tak ada lah, kuat sangat macam Ligiana. Ligiana macam haram. Ya aku kat kenti. Tapi yang kena jaga kadang kalau dia menjerit tu. Okay. Dia menjerit lepas tu dia terus serang. Hang kena terus tekan button elok.
Ya, dia jerit, kita tutup telinga. Dia serang. Ha, macam sial. Okey. Ha, ni ada orang masuk. Nice, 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 nice. Nice. Nak kena standby flashpot. Jangan KO gila. Oh, ada dua. Ya. Cantik, cantik. Jangan KO gila. Bagi aku lari. Weh, kucing yang tinggal ni lah. Ha? Ni. Ya, ada lagi seorang masuk. Nice. Lagi dua orang dah masuk. Wow. Dah lama tak fight dengan dia ni. Kodring. Confirm lah mission lagi ganti ni, ramai orang nak main. Oh, ni lagi satu. Ha, jangan serang kat depan dia sangat. Dia jadi foto lah. Nak foto ekor dia ni. Woo! Oi, sikit lagi.
Woi, nyawa aku. Woi, lari. Woi, bahaya bila dia buat yang tu. Nice. Oh, bagus ya. Dia tak lari. Mati. Ah. Wah, kena. Sakit. Wui, sakit. Wui, jauh dia lompat. Nasib baik. Jauh dia lompat. Jauh. Oi. Oh, bagus. Ni buat aku nak ambil lapa. Item. Sedap lapah dia. Oh, nice lah. Nice. Nice lah. Nice lah. Thank you, brother. Thank you. Thank you, brother. Thank you lah, brother. Tenang.